Baik, mukjizat Al-Quran yang ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu mukjizat yang Allah berikan. Begitu juga dengan para rasul, para nabi yang terdahulu. Kalau dilihat sejarah-sejarah sirah-sirah nabi dan rasul terdahulu, contoh macam Nabi Musa alaihi salam diberikan tongkat. Dengan tongkat tersebut dapat melawan ahli-ahli sihir pada zaman baginda Nabi Musa alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam dapat bila mana dibakar dalam api masih lagi selamat, tidak terbakar pun orangnya. Begitu juga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan mukjizat Al-Quran untuk melawan orang-orang kafir Quraisy yang pada ketika itu gemar bersyair, gemar bermadah pujangga, gemar dengan tutur kata yang indah-indah. Dengan Al-Quran yang serba cantik, yang sangat cantik, Al-Quran tersebut hadir, Allah berikan, lalu dapat melawan syair-syair orang-orang Arab. Kalau lihat pada zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan Al-Quran tersebut banyaknya orang-orang kafir Quraisy yang terlena, yang terikut dengan kesedapan, keseronokan bacaan ayat Al-Quran tersebut. Ada satu kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang membacakan Al-Quran di depan ramai orang-orang kafir Quraisy di kota Mekah. Sedang baca Quran, tiba-tiba Nabi sujud. Ada ayat sujud dalam surah apa saya tak ingat. Nabi sujud, lalu orang-orang kafir Quraisy pun sama-sama sujud ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu riwayat kisah yang yang famous, Sayyidina Umar Al-Khattab memeluk agama Islam selepas mendengar bacaan Al-Quran oleh adiknya surah Taha ayat 1 hingga 5. Bila dibaca surah tersebut, Sayyidina Umar Al-Khattab pun memeluk agama Islam. Seorang manusia yang dikenali dengan sifatnya yang bengis, yang tegas, yang ganas. Orang-orang takut dengan Umar Al-Khattab, tapi dapat dilembutkan hatinya dengan Al-Quranul Karim. Jadi kita sama-sama jangan lupa baca Al-Quran. Terutama kalau adalah anak-anak kita ke, adik-beradik, saudara mara kita yang perangainya na'uzubillah, mungkin sama label dengan syaitan, na'uzubillah, suka sangat main motor, merempit ke dan sebagainya. Kita nak dia berubah betul-betul ikut pada jalan yang betul, maka bacakanlah Al-Quran, lalu niatkan pada Allah Subhanahu wa taala, doa pada Allah supaya dengan keberkatan Al-Quran tersebut anak kita, anak saudara kita, anak jiran kita, saudara mara kita dan sebagainya dilembutkan hatinya untuk kembali ke jalan yang benar, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan Al-Quran yang menjadi mukjizat sebagai syifa. Dengan baca Quran akan menjadi sebagai syifa. Allah nyatakan dalam surah Al-Isra ayat 82, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lil mu'minin illa khasara. Allah nyatakan dalam surah Al-Isra ayat 82, dan kami turunkan Al-Quran sebagai syifa, sebagai penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman kepadanya. Dan Al-Quran tidak menambahkan orang-orang yang zalim, melainkan kerugian juga. Jadi dengan Al-Quran ia menjadi syifa. Sebab tu saya sebut tadi, kalau hati kita, anak-anak kita, saudara-mara kita bermasalah, ada perangai dan sebagainya, bacakan Quran, niat doa pada Allah, insya-Allah dapat dilembutkan hatinya untuk kembali ke pangkal jalan. Dan juga apa-apa sakit, penyakit dan sebagainya, gangguan syaitan, jin dan sebagainya, insya-Allah dengan Al-Quran akan menjadi syifa, merawat penyakit-penyakit tersebut. Syaratnya apa? Pertama, syaratnya kita jangan ragu-ragu dengan ayat Al-Quran. Allah nyatakan dalam surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah nyatakan dzalikal kitab, inilah Al-Quran, la raiba fihi, tidak ada keraguan padanya, hudan lil muttaqin, menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi kita syarat pertama, kenalah yakin bahawa memang Al-Quran ni tiada keraguan. Jangan pula kita dah baca, tak baik pun, tak sembuh pun sakit aku. Jangan ada sifat macam itu. Kerana apa? Al-Quran memang Allah turunkan sebagai syifa. Kalau ada ragu-ragu dalam diri kita, maka ia menjadi punca tidak diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab yang keempat, untuk kita sama-sama hadirkan rasa cinta pada Nabi. Sebab yang keempat, kenapa Nabi itu sangat istimewa dalam hidup kita? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang manusia yang hatinya sentiasa hidup.
hatinya tidak pernah tidur, hatinya tidak pernah mati. Lain macam kita ni umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila malam kita tidur, mata kita pejam, hati kita pun pejam. Lalu kita pun terawang-awang, tah mana-mana kita mimpi kita pergi ke London lah, pergi ke Paris dan sebagainya, macam-macam tempat kita pergi. Itu semua hati manusia biasa macam kita ni yang memang sentiasa tidur, tidak sama seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebuah riwayat, Nabi SAW pernah ditanya oleh isterinya Aisyah radhiyallahu anha tentang tidurnya selepas solat witir. Aisyah bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah engkau tidur setelah solat witir?" Baginda menjawab, "Betul Aisyah, sesungguhnya mataku tertidur, akan tetapi hatiku tidak pernah tidur." Itu sabdaan Nabi SAW. Nabi sentiasa celik hatinya dengan banyak berzikir, banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, menjadi asbab ataupun menjadi sebab keistimewaan yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan nabi utusan yang terakhir. Tidak ada lagi nabi selepas ini. Mulai hari ini dan seterusnya memang tidak akan ada lagi nabi ataupun rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Al-Ahzab ayat 40, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli syai'in alima." Muhammad itu sekali-kali bukanlah bapa dari seorang laki-laki di antara kamu, tetapi dia adalah Rasulullah dan penutup nabi-nabi, dan adalah Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Allah dah secara jelas nyatakan di sini khataman nabiyyin, penutup segala nabi. Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penutup dan tidak akan ada lagi nabi ataupun rasul selepas ini. Kalau ada yang mengaku akulah rasul umat Melayu, akulah rasul, akulah nabi ini, nabi itu dan sebagainya, itu adalah dustaan semata-mata, penipuan. Tidak akan ada lagi nabi selepas kelahiran Nabi Muhammad, selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang mengaku, confirm penipu, segeralah lapor kepada Jabatan Agama Islam Negeri Johor untuk diambil tindakan undang-undang kepada orang tersebut. Memang sangat bahaya. Dah ada dah sekarang mengaku sebagai nabi, mengaku sebagai jemaah Allah, mengaku sebagai jemaah Imam Mahdi, macam-macam pengakuan yang diberikan, sedangkan itu dusta semata-mata. Yang lagi kesian, orang yang di sekelilingnya boleh ikut, boleh percaya pula, dialah nabi kita, dia dah jamin kita masuk syurga. Kau ada, siapa jamin kau? Itulah orang-orang tersebut yang kesian, mereka terpesong ataupun terikut-ikut dengan orang yang mendustakan Allah dan Nabi, yang mengaku sebagai Nabi dan Rasul. Na'udzubillah min zalik. Dan yang terakhir, untuk kita sama-sama faham apakah keistimewaan, kelebihan yang ada pada Nabi SAW. Sebenarnya banyak lagi keistimewaan yang ada pada Nabi. Saya sempat kongsikan di sini hanya 6 sahaja. Banyak lagi dari segi ciri-ciri fizikal tubuh badannya yang istimewa, yang lain dari yang lain, bau badan dan sebagainya. Banyak lagi keistimewaan yang ada pada Nabi SAW. Tapi 6 yang dapat saya kongsikan bersama pada malam ini. Dan yang terakhir adalah Nabi adalah orang pertama yang mendapat izin untuk bersuara dan memberi syafaat di hari akhirat kelak. Kita sama-sama nanti bila kita dah meninggal dunia, bila dah berlaku hari kiamat, tak kiralah zaman sekarang macam-macam orang spekulasi kita pasal hari kiamat. Berlaku tahun inilah Imam Mahdi akan keluar tahun 2021. Dah ada dah spekulasi, macam-macam hujah dia dan sebagainya. Akan berlaku kiamat, Dajjal akan turun tahun depan lah. Macam-macam spekulasi orang buat sekarang. Itu hanyalah kajian manusia semata-mata. Sedangkan yang benar-benar berlaku, tak ada seorang pun yang tahu bila waktunya. Yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Di tugas kita apa? Perbanyakkan amal ibadah. Itulah kita kena sediakan nanti untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila berlaku hari kiamat, dibangkitkan semula kita sama-sama di padang mahsyar, kita berlari dalam keadaan yang huru-hara. Kita nampak, inilah best friend aku masa dekat dunia. Sama-sama makan, sama-sama jalan, sama-sama kerja, sama-sama semua buat benda sama-sama. Tapi di hari akhirat, di padang mahsyar, dah tak ambil tahu dah pasal best friend kita, anak kita, isteri, suami, semua dah kita tak ambil tahu dah. Masing-masing fikir hal sendiri, masing-masing takut
akan murka Allah Subhanahu wa taala. Allah sangat murka sampai kita tak ada seorang pun yang berani bersuara minta pada Allah Subhanahu wa taala. Minta apa? Minta disegerakan kita punya perhitungan. Nak disegerakan tentukan kita syurga ke neraka, dah tak boleh tahan dah. Dalam keadaan yang bersesak-sesak dengan manusia yang sangat-sangat ramai, kita tak boleh tahan dah dengan keadaan tersebut. Kita minta dengan Nabi Adam AS, Nabi Adam pun tak berani. Ada riwayat cerita minta dengan Nabi Ibrahim, minta dengan Nabi Lut, Isa dan sebagainya, semua tak berani nak menghadap Allah Subhanahu wa taala. Yang berani hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu keistimewaan yang ada pada Nabi. Nabi menghadap Allah, Nabi sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan Nabi bangun dan nyatakan apa Nabi nak. Nabi minta supaya disegerakan perhitungan. Allah perintahkan Nabi beri syafaat kepada umatnya, kepada siapa yang kau nak. Nabi pun pilihlah siapa yang yang Nabi nak bagi syafaat. Ada setengah riwayat kata orang yang banyak amal ibadah, yang banyak amalkan sunnah, selawat, baca Quran, puasa dan sebagainya, orang inilah yang akan diberi syafaat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pula setengah riwayat kata orang yang banyak buat dosa pun layak mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tak tahu keadaan kita macam mana nanti di padang mahsyar. Yang kita tahu sekarang ini, kita kena persiapkan diri kita dengan amal ibadah. Tak kiralah ibadah apa yang kita buat, asalkan ia adalah ibadah yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Puasa, sedekah dan sebagainya kita buat untuk kita sama-sama pastikan kehidupan kita lebih baik nanti di hari akhirat kelak. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, untuk itu saja perkongsian saya pada malam ini. Moga-moga kita sama-sama dapatlah melahirkan dan memperkukuhkan serta mengekalkan rasa cinta dan rindu kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan sahaja pada hari ini, juga pada hari-hari yang lain, dengan perbanyakkan amalan-amalan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbanyakkan selawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana dengan amalan-amalan inilah yang boleh membuatkan Nabi ingat kepada kita, cam akan kita. Antara ada hadis lain sebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat memberi syafaat kepada semua umatnya di hari akhirat kelak. Ditanya macam mana kau boleh kenal wahai Nabi Muhammad? Nabi kata apa? Aku dapat kenal umat-umat aku dengan cahaya-cahaya wuduk yang ada pada tubuh badannya. Kita ambil wuduk dengan sempurna, basuh muka, basuh tangan, kaki dan sebagainya. Di hari akhirat kelak tubuh ini, anggota inilah yang akan bercahaya. Lalu Nabi dapat kenal kita dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memberi syafaat kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, sama-sama kita perkukuhkan lagi, kita sama-sama mengukuhkan lagi amalan-amalan ibadah kita, rasa rindu dan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita sama-sama mendapat syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selamat hidup kita dunia dan akhirat. Sekian, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.